bye bye dia tu. Tu lock tu korang gini usah dia. Guru doa harus saya bong korang ni lock sini, child lock. Lock tu korang buat sini, na. Pinaan ni tandela ni beri. Itu hari yang ni 80 kilometer sah. Tadi ni sah. Buat dia warbar dia. Makali. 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 Makali tu dari orang ni ada. Nama tadi motor tu. Kabel.